Ini kisah pasal batuk tak berhenti tau. So saudara saya kan sudah batuk, sudah 3 bulan. Okay. Lepas tu tengok sudah banyak doktor pun tak okay. Semua ubat batuk di farmasi pun sudah ditry dah, dibeli pun Okay. So dia ingat dia sakit ke apa kan ke apa. So yang doktor kelima dia pergi tengok kan, dia cakap, you mesti pergi scan perut, you gastric. Dia lepas tu saudara saya cakap, mustahil, impossible, saya tak ada gastric, tak ada sakit pun. Okay, rupanya lepas tu dia betul-betul pergi scan. Okay, dia punya perut. Okay, jumpa specialist perut. Dia ada gastric yang asid dia naik sampai tekak sini, yang buat dia batuk macam tu. So dia bukan batuk pun. So tapi dia tak sakit perut, faham? So yang ni dia sebab dia tak tahu dia sendiri gastric. Lepas tu ubat doktor bagi ubat gastric, makan 2 minggu sudah batuk tak ada.